kabar semua, Zack di sini. Harap korang sihat sejahtera dalam keadaan kuarantin kat rumah. Okay, saya baru dapat package daripada GDEX. Model sebelum ni yang saya order masih belum sampai. So, saya akan buat unboxing Redmi Note 9S dengan MFF Limited Edition. Jadi saya ambil 6GB RAM dengan 128 internal storage. Okay, color dia pun ada satu sahaja, Interstellar Grey dia panggil eh. Kira warna kelabu. Dengan Snapdragon 720 eh. Dengan built-in 4 kamera, 5000 bateri dengan 18W fast charging. Harga dekat pasaran RM949 kan. So dia ada satu version yang 4GB RAM, memori 64. Sekarang pun tengah buat promosi ya dekat Lazada betul. Sekarang punya harga dia buat RM699 eh. Jadi kita tanpa buang masa, kita terus unboxing lah. So kalau korang nak tahu, MFF ni maksudnya Mi Fan Festival eh. Dia sebenarnya satu promotion untuk country India dengan China lah. Okay, pada 4 hari bulan hingga 6 hari bulan 4 secara promosi diskaun produk Xiaomi lah. MFF Edition Redmi ni, 9S ni, kuantiti pun sangat terhad dengan 2020 biji tak silap. Kita unboxing terus. Okay, saya unboxing dengan pisau dapur. Dan dia ada keluar 3 color eh. Kalau untuk MFF edition ni dia cuma satu color, warna grey. Okay, first kita nampak ada built-in casing ke dalam. Okay, first kita nampak SIM card pin. Okay, buku panduan transparent hitam, jelly case. Dapat device dia. Okay, ini dia Redmi 9S. Lebih berat sikit daripada Samsung M31 yang sebelum ni saya buat unboxing tu. Snapdragon 720G. G maksudnya untuk gaming performance. 8 nanometer processor chip. Size 4 kamera, 48 megapixel quad kamera. Okey, 6.67 inci Full HD Plus LCD screen. Okey, 5020 bateri, 18W fast charging. Okey, 18W tapi charger brick dia bagi maksimum 22.5W eh. Wow, ni kabel type C 1 meter, tak ada earphone. Kita buka sama-sama eh. Wow. Okay. Kita buka stiker kat belakang ni. Wow. Okay. Redmi Note 9S 2020 MFF Edition. Okay. So dia punya on/off switch button dekat sebelah kanan. Persamaan dia punya Touch ID eh. Sama dengan Sony saya AZ Premium. Okay, atas volume rocker. Sebelah kiri SIM card slot eh. Ya yeah, betul, 2 SIM card, 1 memory card. Kamera depan dia 16 megapixel lah, 6.67 inci Full HD Plus. Jadi kita tengok bawah dia, Type C USB fast charging, 3.5mm earphone jack. Okay, microphone dan mono speaker eh. Jadi Redmi Note 9S ni pakai punch hole display eh dekat tengah. MIUI 11 yang terbaru software dari Redmi. Xiaomi built-in Android dia 10 eh, Android 10 ataupun Android Q. Belakang dia ada 4 kamera, bawah dia flashlight. Okay, ada tulisan 48 megapixel kamera. So, saya akan buat full testing review 128 GB MIUI 11 version Android 10 Q. Bagus. Okay, design dia nampak okay eh. Belakang dia nampak macam kaca tapi sebenarnya dia plastik lah. Okay, plastik design, akan nampak cap jari lah. Okay, korang boleh tengok. So kalau dari casing boleh
boleh lah kita cover, so tak nampak lagi cap jari. So itulah dia unboxing Redmi Note 9S. Kita akan jumpa video yang seterusnya untuk review Redmi Note 9S. Okay, so jangan lupa subscribe channel saya, bagi support, tengok video sampai habis. Bye guys.